Ini kumpulan padi. Nama atau pengenalan atau sinopsis. Kemudian, okay, tengok sini ya. Putri Iklam, ni hao. Putri, ni hao. 好久不见，小拉和我是 UiTM 的学生，跟他的。tapi UiTM sudah ada rambut bukan? Awak kena tulis Malaya Kongi Dasyue. Okay. Iklam, 他是谁? 他是我的好朋友. Naim. Naim, 你好, 你好, 很高兴认识你. Naim, 你是哪里人? 我是雪兰莪人. Shara, Putri. 你们呢? 我也是雪兰莪人。 我是柔佛人, Iklam 是我们的小学同学。 好的。 Shara, Putri, 我们有华语课。 我们也有华语课, 明天见, 再见。 Tengok eh, sini huruf besar. Sini huruf kecil. Tidak selaras. Setiap permulaan perlu huruf besar pada perkataan pertama. Pada huruf pertama. Okay, seterusnya tengok. Iklam, ni sama shihou jiao gongke? Wo mingtian jiao gongke. Zouba, woman xianzai qi tuzuguan. Shara, he putri qing jiao gongke. Hua yi gongke. Kenapa ini akan ada lipit? Bila orang di depan awak, awak tak akan kata Shara dan Putri. Eh, ini common sense eh. Orang di depan, awak terus panggil nama ni Shara, Putri, sila hantar assignment. Jadi, tak ada her. Ini potong, comma saja. Ini common sense eh. Ok, seterusnya awak kena tulis Shara dan Putri, qing jiao Hua yi gongke, Hua yi pergi ke sini. Kenapa nak repeat? Gongke-gongke. Mandarin tak suka repeat. Mandarin sangat pentingkan ringkas dan padat. Jadi satu saja. Huayi gongke. Sudah ok. Ini semua repeat. Eh? Ini tambah huayi. Ok. Seterusnya. Coba ichi-chi. Siapa ichi-chi? Mungkin you kata, sir, kawan saya faham. Tapi ini kamu menduduki perpelisan. Eh? Bukan percakapan sehari-harian lagi. Ingat, kamu sekarang ikut skema menduduki perbelian. Jadi kamu ayat perlu apa? Lengkap. Coba. Subjek tak ada. Kepala tak ada. 我们一起去. Biarkan ayat lengkap. Ada subjek, ada predicate. Jika tidak, ini saya tak detect, tak ada maka. Sebab ayat tak lengkap. Okay. Kemudian dia kata, coba. Kenapa dia ada A? A itu sangat gembira. Ialah misalnya orang kasih awak satu gift. Atau awak nak pergi ke mana melancong. Awak nak pergi hantar assignment sangat gembira ke? Saya tak rasa begini eh. Biasanya student rasa susah nak buat assignment. Dia tak akan rasa sangat gembira. Sampai macam nak lompat. Sangat gembira sampai nak lompat baru itu. Okay, jadi bukan hal Bila orang beritahu awak, coba, jom lah. Jawapan pun mesti sama. Coba. Sama dengan coba itu saja. Jangan Tetapi percakapan sehari-harian itu no problem. Percakapan sehari-harian itu ialah apa? Sangat bebas. Sangat bebas sampai kadang-kadang grammar salah pun boleh diterima. Dan tidak standard, tidak piawai. Sekarang kamu menduduki perpisahan. Kena ikut benda yang betul, peraturan yang betul. Jadi ini perlu coba lah. Okay, kita tengok sini ya. Iklam, Naim, 你们好. Naim kena koma, 你们好. 你好. Iklam, Naim, 你们好吗? Okay, 我们很好. Bila orang tanya, kamu baik kah? Kamu kena cakap, kami sangat baik, bukan saya sangat baik. 我们很好. Okay, seterusnya. 一起坐走吧. Apa itu 一起坐走吧? Bersama-sama buat berjalan. Bagaimana buat berjalan? Awak tunjuk. Saya tengok bagaimana buat berjalan. Kena fikir setiap perkataan yang awak pakai. Logik tak atau tidak logik. Okay.
Jadi bagaimana tukar? 我们一起走吧, kami bersama-sama jalanlah. Ini 做, 不动. 你们有华语功课对吗? 对啊, 我们也有华语功课. 华语功课, ialah assignment Mandarin. Jadi kena ada te lah. Te biasanya di belakang sekali. Te. 华语的功课. 不吹 kata. 你们什么时候教功课? 我们明天早上10点 在 Bok Chee Ming 老师的办公室教功课。 Salah kata. 我们也明天早上10点 在 Aiman 老师的办公室教功课。 好啊。 你们的手机号码几号? Seterusnya. Bila dia tanya ni men, tengok sini ni men, kamu kan? Jawapan pun perlu kami. Tapi oleh kerana dia tanya dua orang yang berlainan, jadi dalam case ni boleh terima lah. Sebab ada dua orang jawab kan? Okay, 我的手机, jangan tak ada ter, tak ada ter biasanya salah. Jangan ingat, kadang-kadang boleh pakai tak ada ter, kamu jimat ter. Jangan jimat ter. Biasanya pakai te 100% betul. Jika tak ada te, kadang-kadang salah. Seperti ini salah. 我的手机号码是 jadi tak ada 是 mesti salah. Buku pun sudah ada kan? Kena ada 是 SSI. 手机 satu perkataan jika sou tangan. 机 biasanya dianggap sebagai mesin. Mesin tangan. Apa itu mesin tangan? Jadi jika gabung sudah menjadi 手机, buku pun sudah ada Ini tak tampak usaha untuk sema buku Bukan kamu buat sahaja, sudah anggap usaha. Kena sema buku ikut sukatan, baru ada sedikit makan untuk usaha. Ini tak ada makan untuk usaha. Jadi saya boleh tak bagi makan sebab tak ada usaha. Tak litek ini. Okay. Sia-sia, full stop. Kenapa ini tak ada full stop? Full stop pun sangat penting tau. Sangat lalai ini, kena ada nada, tak ada nada. Okay. 星期六, kenapa nak koma? Yang perlu tanda koma, tanda ini awak tak tanda. Yang tak perlu tanda koma ini awak tanda. 星期六, 你们有, 你们要做什么? Bukan 有做什么, 有 ya ada. 要 ialah hendak, awak hendak buat apa? 要 dengan 有, jauh beza eh. 做什么? Okay, 我们要去, tengok sini kata 要, sini 有. Tak logik eh. 我们要去买东西, 我们要玩游戏盒, 要看电影. Bukan kata awak pakai banyak istilah yang berlainan menunjukkan awak pandai tau. Sebenarnya awak silap. Kena pakai secara tepat, secara betul. Bukan pakai, cikgu kata nak perkataan berlainan banyak istilah. Bukan saya bukan maksud itu. Saya nak kamu pakai perkataan yang tepat sahaja. Okay, 我们也要去买东西. 我们要去唱卡拉OK. Kena ada 去, pergi. Kemudian menyanyi, 唱, karaoke. 我喜欢唱歌. 好啊. 一起走吧. 去, kenapa ada 去? Bersama-sama pergi jalan lah. Apa itu pergi jalan? Jalan ialah jalan. Pergi ialah pergi. Dua konsep. Mandarin penting kan lingkas dan padat. Jadi ini potong eh. 我们, kena ada subjek eh. Jika tidak tak ada, ayat ini tak ada kepala eh. 我们一起走吧. 好的. Okay, seterusnya. Putri Saura, 你们要去哪里? 我们要去买东西. 你呢? 我们要看电影. 你们看什么电影? 我们要看木兰. Okay, sekurang-kurangnya Mulan kena ada satu post office atas dan post office ni supaya menunjukkan ini ialah translate daripada bahasa Mandarin. Okay, 中午12点半, 我们要看木兰. Ini pun sama 你们什么时候去唱卡拉OK? Bukan pergi karaoke. Jika nak kata pergi karaoke ialah pergi ke kedai karaoke. Iaitu karaoke titian. Iaitu venue. Ialah titian. Venue karaoke. Tetapi bukan. Actually kamu nak pergi buat apa? Pergi menyanyi. Kena ada aktiviti ni. Menyanyi, chang. Kena tambah satu chang. Buku pun sudah ada kan? Takkan buku ada. 3 orang buat, 4 orang buat, tak ada seorang baca buku ke? 下午2点, ini kena tukar kepada 2 lah, L-I-N-G. Kena ada nada. 我们去唱卡拉OK,
你们什么时候玩游戏？下午三点我们玩游戏。OK, Sedunia, 我们什么时候开会？下午五点我们回，我们什么时候回家 ？OK, 下午五点我们回家。另外呢，什么打一棍三页？哎，敢不敢那不哈地啊地道？是这哪里 level one？ 阿瓦说打一棍，阿不样啥家阿家啥个的 ？Subject, kemudian sampai masa, seratus peratus betul.Tapi jika masa sampai subjek, kebetulan sekarang awak lelaki, awak betul. Tapi nanti ada case yang awak silap. Jangan cakap saya tak beritahu awak. Saya kata, kena ikut apa yang saya ajar. Jika kamu level 1 suara tak ikut cikgu awak ajar, awak tak boleh belajar Mandarin. Itu yang saya sentiasa repeat. Putri kata, hau te.Okay, Ikam kata, 你们还有什么地方要去吗？啊，等我，ini suara salah, 地方 dalam sukatan, suara hilang kosong boleh lima maka, itulah. Sejak dari awal awak pun sudah pandai tak ikut cikgu, dan sentiasa saya nak ingatkan kamu, pandai suara cukup, jangan pandai ya. Okay, 对不起，我们现在要回家了，你呢？我们要去 MCD。好的，再见。OK, ini walaupun lulus tetapi pun perlu ingat apa yang saya ajar. OK, seterusnya skrip yang keenam. Ini ialah laporan bahasa minta satu. OK, ini nama Nick, Daniel. OK, dan kamu tahu lah, kumpulan perlu ada tak ada kumpulan. OK.Satunya, kenapa sinopsis di sini? Tengok, ini dianggap kerja tidak kemas. Sinopsis kena di sini dan tengah-tengah. Title mesti tengah-tengah. Jadi ini sudah hilang markah dari segi skrip. Jika kamu tak revise nanti. Okey, tengok sini. Okey, ada 8 muka surat. Betul. Muka surat akhir ialah penghargaan. Okey, scene 1. Ini tak penting, saya tak tengok.Ini sudah menjadikan awak kurang satu isi di bahagian ini. Tempat ini sebenarnya boleh masukkan isi. Soal hilang makan untuk isi. Okey, Iwan kata, Ni hao. Ni, 我可以坐下吗? Okey, 下 tak ada dalam sukatan. Duduk, saya tahu duduk. Tetapi, saya tak litek. Saya anggap saya tak faham. Jadi, tak ada. Ingat, kamu belajar komputer, kamu mesti tahu AI system kan?Saya pun setting AI system pada diri sendiri. Ini saya tak detect. Tak detect berarti AI ini tak ada isi, tak ada markah. Kei, ni chong nari? Chong nari apa? Dari mana datang? Chong nari lai? Awak datang dari mana? Wo chong. Tengok sini ada lai. Kenapa ini kata ayat tanya ini tak ada? Setiap ini ada link down. Saya kata jika awak buat jawapan, ini kena ada perkataan. Kena ikutnya. Kena ikut apa yang orang tanya.Sebaliknya, jika awak nak tukar ini kepada ini, pun kena ikut. Ada link. Tak boleh kurang satu perkataan, tak boleh lebih satu perkataan pun. Mandarin sangat penting dengan ringkas dan padat. Kena ikut. Jika tak ada, jangan tambah. Jika ada, tengok ini ada. Kenapa ini tak ada? Ini salah lah. Ni chong nari lai? Jadi jawapan, wo chong lao si de fang jian lai. Ni zai chong lao si de fang jian zuo shenme? OK, 我我在跟着教班也啦，我在冲老师的房间教功课，跟着一棍你，等我我打一棍你，刷沙啦，刷沙打的马卡，对你，应该呢 ，next time saya tanda lagi cepat saya tali tek打的马卡棍，打不撸得浪啦 lagi 现在下午两点十五分，一万，我们什么时候上华语课 ？H， dan sekarang saya menilai kamu secara longgar saja, saya tak tengok dengan teliti. Ini berarti, tak kira ini kali pertama saya menilai atau kali kedua saya menilai, maybe saya pun bukan sangat strict lagi, walaupun kali kedua lagi strict. Mungkin nanti awak kata, sir, awak tak cakap saya salah, saya tak betulkan. Itu ialah nasib kamu lah. Sebab jika saya tak tengok, tidak berarti kamu masih betul. Ini berarti,ada benda yang saya tak nilai, tak cakap, tak komen apa. Kamu sendiri kena tengok. Kamu sebagai student kena sangat berusaha untuk tengok betul atau tidak.
sampai 100% tak ada salah. Seperti dulu ada sini kamu dapat markah penuh. Mereka pun bukan level 1 yang low standard. Mereka level 3 yang lebih high sedikit standard daripada kamu. Mereka pun ada satu kumpulan. Semua betul. Sampai saya tengok 2-3 kali tak pernah nampak apa silap. Jadi saya kasih mereka markah penuh. Jadi ini hash kena hulu besar. 下午2:30. 谢谢,我们一起去上课吧. Okay? Dan kumpulan yang tadi saya cakap itu memang tak ada latar belakang Mandarin. Mula-mula mereka pun dikomen oleh saya banyak silap. Akhirnya mereka semua betul dan tidak copycat, tidak saling buku. Tetapi semua istilah dalam sukatan, semua ikut grammar pun betul. Sampai saya tak dapat cari apa kesilapannya. Ejaan semua pun betul. Perlu jalan dia jalan, perlu gabung dia gabung. Semua betul. Sampai maka benar, itu pun level 3 lebih tinggi, high standard. Itu saya bangga dengan mereka sebab mereka diajar oleh saya sampai mereka sampai satu tahap yang perfect, yang optimum. Jadi kamu kena belajar lagi. Ok, 我们一起去上课吧. 好的, 我们去上课. Ok, Nick, 下午好. Aiman, 下午好, 好久不见了, 你好吗? 我很好. 谢谢, kena ada comma, tengok ini common sense. Tak ada comma, tengok, saya tak retake. Saya tanda secara longgar pun tak retake. Nanti saya strict, tambah sedikit strict. Walaupun bukan sangat strict lagi. Saya lagi boleh retake banyak benda lagi. 我也很好. Nick, 他是谁? 他是我的朋友. 我叫 Aiman. Aiman, 你好. 我叫 Iwan. Ok, seterusnya. Amizan, 你今年几岁了? 我今年21岁了。 我1999年出生。 OK, 我也21岁了。 你是 Yunus 的同学吗? 是的, 我是 Yunus 的同学。 下午5点, 你要不要一起在公园跑步? OK. Tapi, lebih baik awak tambah. 你要不要和我? Awak nak atau tak nak? Bersama dengan saya. 和, H-E. Dan perkataan yang kedua, 我, 和我, 一起. 在公园跑步. Tapi, actually, 在 salah. Tadi saya tak tengok teliti. Tengok, saya kadang-kadang tak tengok kamu kena betulkan. 去, sebab, 公园, taman di tempat yang lebih jauh daripada awak. Awak sekarang bukan di, bukan? Jika awak di sini, awak boleh kata 在. Tapi, awak masih nak pergi sedikit, ambil mungkin 5 minit, 10 minit pergi ke taman. Masih ada jalan lagi kan? Awak kena pakai 去, QU 去. 在 itu potong, pakai satu saja. Ok, 我要一起, bukan 我要一起. 我要, saya hendak. 我要和你, saya hendak. Jadi jawapan ialah saya hendak dengan awak. 我要和你一起去, ini tukar 去, 公园跑步. Ok, 好的, 下午5点. 我们, baru sampai, 我们在, baru kami di sini jumpa, ini boleh pakai 在, 我们在公园见, 再见, ok, 好的, 再见. Tapi awak perasan tak? 在 ini salah, tengok, nada kedua, kenapa 在, nada kedua, ini 在 tau, ini bukan 在 tau, ini pun sama tau, nada keempat tau, benda yang teliti, kamu pun tak belajar dengan betul, apa tak lagi benda yang lagi complicated. 你们喜欢跑步吗? 我们很喜欢跑步, 不, kenapa ini tak ada nada, tengok. 我们常常去公园跑步. Ok, Aiman, 你喜欢什么运动? 我很喜欢踢足球. 有空的时候, 你们喜欢做什么? 我喜欢在家看电视. 我喜欢游泳, 你呢? 我喜欢看华语片. Ok, ini kena 韩语片, 韩语, ingat, 韩语, nada kedua. Bukan nada pertama. H kena hulu besar, ini common sense. Aiman, 你喜欢唱歌吗? 我喜欢唱歌. Ok, 我, 常常和家人去唱卡咯, ok. Ok, 我也很喜欢唱歌. 有空的时候我们可以去唱卡拉, ok. 好的, 好, 跟着拿的, 等一下, 你打 的, 拿的. 我们, 一起去唱卡拉OK, 唱 CHANG. 现在晚上7点了，7可能拿的不大么，可能拿的不大么。 我要回家了，再见。再可能拿的跟半，再见，拿的跟半见。我也要回家了。
再见，再可能拿着梗板，哎，见可能拿着梗板不干你，哎，拿着打谁嘛？哎，打干第一个，我让把梗板，我让把第二的手让谁嘛？哎，明天在大学见，再见，哎，再见。Okay, end of story. Penghargaan. Okay, good. Ini pun boleh dianggap lulus, eh, tapi kena ikut apa yang saya ajar. Okay, ini laporan bahasa tahap 1 TMC. Nurul Atira, ini siapa? Alice, eh. Alice saya rasa dia boleh buat dengan baik, tapi tapi kena ada kumpulan di sini. Tak ada kumpulan, kena ada. Okay, ini saya tak perlu tengok lagi. Ini sinopsis. Ini potong tak perlu ini, eh, tak perlu nombor matrik. Okay, kita tengok 8 muka surat. Okay, good. Bahagian 1. Tengok sini, eh, Zuila he Atila. Ini boleh he lah, tapi dalam itu tak perlu, eh. Okay, Izaji, 祝你生日快乐。谢谢，欢迎你们来我的生日会，请坐吧。Izaji， 那个漂亮女士是谁？那个是我的姐姐，她叫莉莉啊。等我一个不多，谁不来把姐姐办？你的姐姐结婚了吗？结婚了，也生了两个儿子和一个女儿。OK， 你的姐姐做什么工作？她在 Aeon 购物中心啊。等我 ，ini salah eh 啊 ，walaupun Alice ada latar belakang Mandarin tapi ini pun kena berhati-hati。OK， ini dua ayat menjadi satu ayat。他在 Aeon Go 机跟那葫芦不散啊，中跟那 Z 跟那葫芦不散 ，Aeon Go 中心工作跟那当班工作，你要当你你要不阿不不个这样干啊？咁样 Comer 他是经理，他你要也拉本格罗斯，jangan dua gabung kepada ini， 哎啊 ，tapi tengok you gabung， 他在 Aeon 公司购物中心是经理，哎呀 ini grammar salah。Jika salah, sudah menyatakan awak gabung sudah salah. Izaji, 祝你生日快乐。Tengok ini kena ada jala. Tak ada jala pun. Okay, 对不起我来晚了。对不起kena ada common. Ini common sense. 谢谢你 Alice. 我们一起去走坐吧。坐 apa? Pergi buat apa? Tiba-tiba kita bersama-sama pergi buat. Buat apa saya tak tahu. Kena lengkapkan. Buat apa? Kena jelaskan.好啊，你今天好漂亮，伊扎吉，不干，伊扎吉，帮给咱跟那嘟噜，包三拜，你今天很漂亮，漂亮啊，啥神在说，一比你，谢谢，你也很漂亮，伊扎吉，他们是谁？他们是我的啊，等我，因为我的，因为不maksud saya tak faham， tapi jika apa percayakan saya faham， ikut buku eh， tengok tak， tengok dengan teliti， ini kenapa， ini apa benda saya tak tahu， tak percayakan， okay。Zula, Atila, 你们好啊！等我，您可能不加班，不顾不打加班，阿不打卢就不顾个。你好，爱丽丝，不该爱丽丝你好，爱丽丝 Comer 你好啊！什么啦？啥卡？帮给卡姆 ，Betul 什么了？什么本队呢？等我，阿德乌斯赫达，很高兴认识你，你是哪里人？我是怡保人，这个因为养达的拉达布拉冈 ，OK 啦，但毕竟阿德拉达布拉冈 student 啥耶？啥拉斯马路谁可能？怡保 Y 跟那葫芦不上哎，你有男朋友吗？男，跟那边你拉巴，听我，打谁骂人安德里蒂？我有了，我有阿不，我有男朋友了，跟那 specific， 不干，有应该 orang ini， kawan ini faham ini faham， tapi kamu duduki pembelisan， anggap semua orang idiot， anggap semua pembaca itu tak faham， kena jelaskan semua， sebab kamu menduduki pembelisan， saya sudah lebih banyak kali ya， 他是工程师。Satu ayat yang betul ialah ayat yang tidak ada argument. Okay, 他在吉隆坡 tengok J kena huruf besar. Kong si pun sama cek buku Kong zuo Zuhaila ni you le ma? Ni you le apa? Awak sudah ada anak ke? 我也有了 You apa? 你有了 apa? Biasa dia orang tanya Zuhaila ni you le ma? Orang akan ingat apa? Awak sudah ada anakSudah mengandung ke? Sudah hamil ke? Sudah ada anak ke? Kena betulkan ini ya. Saya tak faham awak tanya apa ya. Sebab saya tak litik. Ini. Okay, 我也有了。有了apa? 他叫 Mohan. Saya juga ada apa? Dia panggil Mohan. Mohan ialah siapa? Saya pun tak tahu. 他也是在上大学。Dia juga上大学。他也是在上大学? Bukan, salah.他也是在大学上课，连如果不孤立你，
di apa? Di university. Kenapa ini salah? 大学 ini bukan activity. Ah, 他也是在大学 di university buat apa? 上课. Baru betul. Okay? Saya nak beritahu kamu ya, kadang-kadang orang Cina sendiri pun silap pada ini ya, tapi mereka kurang sedikit percentage daripada kamu ya. Kadang-kadang orang Cina punya Mandarin level pun low, bukan anggap tinggi ya. Kena ikut apa yang saya ajar ya. Jika kamu tak nak belajar dengan betul, saya tak boleh cakap apa lah ya. Okay. 他在中国上大学 salah. 他在中国的大学上课. Dia di University China berkuliah. Buat apa di belakang, aktiviti buat apa. Okay, 我也是. Saya juga. Juga apa? Kena jelaskan. 我也是在大学上课. Atau 我也是在中国的大学上课. Sebab sini ada kena. Jika ada juga, mesti depan ada orang cakap. Awak ikut apa yang orang cakap. 我也是在大学上课 atau apa, something lah. 我的男朋友在吉隆坡, J kena huruf besar, 吉隆坡大学读书, bukan 读书. Walaupun saya tahu 读书 membaca buku, tapi 读书 ada dalam sukatan tak? Tidak ada. Kena faham semua sukatan tau. Buku ialah sukatan. Tengok semua buku. Jika buku ada, kamu tak ada usaha, saya boleh tahu, boleh detect lah. Tak kira you mungkin sir, listening saya tinggi maka itu ialah laki ya. Nah, menentukan ataupun tengok label awak tinggi atau rendah dari skrip kamu boleh nampak. Bukan dari segi listening, sebab listening boleh meniru ya. Okay, jadi bukan tusu, kan su, membaca buku. 他很喜欢游泳. 我们常常一起游泳. Okay, 我还没有男朋友. Tengok kenapa lapat. 我在家, 在 dengan 家, dua perkataan, 很忙. 一起去玩的朋友也很多. 一起去玩, bersama pergi mana main? Bermain apa? Ini semua tak spesifik. Jadi ini boleh lilit. Sebab saya tak faham apa, tak detect, tak ada markah pun. 可是, tapi Mandarin ada 可是 tak? Tak ada, suara hilang kosong beri 5 markah lah. 我也有喜欢的人了. Okay, dan seterusnya. Atira he Alice cakap apa? Okay, 你在哪里认识他呢? 我打保龄球时认识他. Okay, 他很好看. 不, 人也很好. Okay, Atira, 你可以的. 你, awak boleh. Boleh apa? 你可以 apa 的? Tak jelas. Dan jangan pakai tanda seruan eh. Tanda seruan ialah menjerit. Macam ini eh. Nanti awak berlakon kena macam ini. Ni kei de! Orang rasa awak apa? Gila ke awak? Untuk Mandarin, tanda seruan bukan boleh pakai sewenang-wenang ni eh. Jika nanti saya rujuk skrip awak masih masih sama ayat ini. Tapi awak berlakon tak menjerit. Saya akan anggap tak ada markah silap eh. Kena ingat eh. Tanda seruan tak boleh pakai dengan sesuka hati. Full stop saja. 我们祝你和他早点快乐在一起. Apa itu 早点快乐在一起? Sangat boleh happy bersama-sama sejala awak. Ini grammar salah. 我们祝他们可以早 早点 早 kena ada pecah dengan dia. 早点结婚. 在一起, maksudnya kena spesifik lah. Apa itu 早点快乐在一起? Saya nak beritahu kamu eh. Kadang-kadang orang bersama-sama eh, dia pun tak akan快乐, pun tak akan happy. Bagaimana awak ucapkan dia boleh bersama-sama happy? Tapi awak boleh mengucapkan mereka awak-awak berkahwin. Awak-awak berkahwin itu tak ada argument, boleh ucapkan. Tetapi awak ucapkan dia bersama-sama happy. Bagaimana awak tahu dia akan happy? Ada orang bersama-sama pun tak akan happy. Kena fikir secara logik. Jika maybe awak kata kawan Cina ajar saya. Itu kawan Cina otaknya tak matang lah. Tidak pandai memikir lah. Dia pun tak tahu sukatan lah.
OK， 对啊，丫丫，丫丫跟那 comma， 祝你早日订婚啊，早日 adalam sukatan dah hilang kosong pilih mama ka， 我一般要 suka， kesilam sukatan saya hampir tanda tanda lagi ya， jadi sebelum ini saya tanda banyak， walaupun alis ialah monitor di dalam， saya pun kena adil terhadap semua orang ya， 谢谢你们 ，OK， 阿丽丝， Alice， 那 lagi ada perkataan di luar sukatan saya tanda tanda ya， sendiri fikir ya， 阿丽丝， Alice， 你喜欢看电影吗？我很喜欢看电影。常常和朋友看电影，下不常常，啊，我很喜欢看电影，我常常，啊，我很喜欢看电影，satu ayat atau full stop， 怎么样？我常常 huruf besar w 呢？和朋友看电影，你们呢？我们喜欢上网玩游戏，因为跟大家不加跟大家啦，可以和很多朋友一起玩，下不可以，因为本上面个的呢 ，full stop， 但。我可以 ，W-O， OK， 因为玩那个游戏不加干。现在晚上十二点，我要啊，另外你可能不加不，我要回家了。哎，你跟这样干啥？还别打鲁鲁斯哎，我老婆那都拉大不拉干，我让你干。Alice， 我们可以，让他们不打鲁那些弟弟兄弟到哎，我老婆，干不完都拉大不拉干，不跟那不务实呵哎，我们可以先跟你摄影吗？啊，不会都先跟你摄影吗？哎？先跟你拍照吗？摄影啊，都让出个蛋的。ini muka surat ke enam， OK， saya tanda tanda lagi ya。Ah, ini lirik saya tak lirik， tak ada makan。semua di luar sukatan saya tanda tanda lagi ya。好啊，我们四个一起吧。我们可以要你的手机号码吗？有空啊，有空跟那的多不个蛋，我们可以一起去看电影。我的手机啊，跟那。Gabong, kena percaya dia gabong. Okay, saya tanda sampai sini. Saya umumkan skrip ini tak lulus eh. Okay, seterusnya. Okay, nama ini kumpulan kena apa? Kena ada kumpulan eh. Tak perlu repeat lagi eh. Ah, isi kandungan saya tak pernah cakap. Kamu buat.Saya nak beri tahu kamu satu kenyataan ini 9 muka surat tengok eh. Jika belajar Mandarin awak tak ikut apa yang cikgu awak ajar, tak boleh belajar Mandarin pun. Ini pun level 1 pun surat tak ikut. Apa tak lagi? Level 1 lah sahaja tau. Level 1 ialah tahap 1 lah. Kamu tahu tak semua Mandarin berapa tahap? Lebih daripada 30 tahap eh.Mandarin sampai doktor atau selepas doktor pun ada lagi ya. Lebih daripada 30. Ini berarti jika tahap 1 awak tak boleh ikut cikgu awak. Eh, jangan masuk belajar Mandarin. Ini sangat penting ya. Ini isi kandungan. Okey, seterusnya. Okey. Ini sudah ada ya.OK, seterusnya sinopsis eh. OK, sinopsis jalan cerita ada. OK. Yang isi apa content page itu boleh lirik ya. Saya tak cakap nak buat ya. Jangan pandai sudah cukup, jangan pandai-pandai ya. OK, 你好你好。你们叫什么名字？我叫 Ima， 我叫 Hana， 我叫 Ain， 我叫Fila. Walaupun ini simple eh, tapi okay, tak ada argument eh, betul eh. Benda jangan buat sampai complicated tau. Katakan benda yang simple, baru boleh tolong awak dapat markah jika tak silap eh. Ima, 你是哪里人？我是沙叶人。你的老家啊，tengok ini kenapa pecah gabung lah eh, 在哪里？Tetapi jika buku ada jalan ikut buku eh, itu saya tak tahu eh.OK, dulu eh, ikut sukatan dulu buku itu semua gabung eh, sebab ini lau cia ialah satu istilah yang gabung berkaitan. Jadi jika ada buku orang buat ada jialak, saya tak nak komen lah eh, jika buku sekarang ada orang jialak, ini sebenarnya tidak betul. Sebab lau ialah tua, cia ialah rumah. Jika pecahkan sudah menjadi rumah yang tua, tapi jika gabungkan ialah satupanggil isu eh, yang dianggap oleh pakar bahasa eh, yang sudah banyak tahun kaji itu dianggap kampung halaman hometown kena gabung lah pada pendapat saya. Okay, 你的老家在哪里？
我的老家在古晋啊，等于古晋跟他不加干 significant 跟那个崩阿旺不加干。你们住在哪里？我住在吉隆坡，我也住在吉隆坡，我住在关丹。哈娜，今天几月几号？今天12月21号，今天是我的生日。OK， kenapa ada tanda seruan? Tengok, setiap tanda yang awak pakai, setiap istilah yang awak pakai, awak kena faham kenapa awak pakai tau. Jangan pakai sewenang-wenangnya tetapi nanti salah, awak tak tahu kenapa salah. OK, Ima, Ima kena koma lah, 祝你生日快乐. 谢谢, 爱你的生日是几月几号? 我的生日是4月15号, 你呢? OK, 我的生日是11月3号, 哈娜你呢? 我的生日是1月3号，哈娜，你的家有几个人？我的家有7个人。哈娜，你的家有什么人？我的家有爸爸妈妈，一个姐姐，一个弟弟，弟弟跟着 Gabon， 两个妹妹，妹妹跟着 Gabon 和我。OK， 十多年。哈娜卡德，你的姐姐结婚了吗？我的姐姐结婚了，她有3个儿子。你的爸爸做什么工作？他是医生。有空的时候你们喜欢做什么？我喜欢唱歌 ，OK， 唱跟着拿的跟拜，不跟拿的跟多。我喜欢跳舞，我喜欢在家看电视。我喜欢上网玩游戏。你们有功课吗？我明天早上10点要交功课。你们什么时候考试呢？我明年1月3号考试。飞浪你呢？我明年1月8号考试。Tapi ini family, kamu kena pastikan tak ada copycat tau. Dia copycat itu tak ada makan. 你在哪里复习功课？我喜欢在图书馆复习功课。Iman你呢？我喜欢在家复习功课。你有好朋友吗？他叫 CD 跟着 Hulubasa， S 跟着 Hulubasa。他很漂亮，他是经理啊，你啥啦？他是 Aeon 购物中心。的跟他的的经理 dia ialah pengurus yang kepunyaan ini bukan di tengok di tempat tak pernah di tak boleh muncul di belakang ayat sebab belakang ayat mesti apa activity saya suruh lebih banyak kali ini tak ubah suai sebelum ini saya suruh kasih masa kamu ubah suai kan tapi tak nampak usaha di sini ok kou u chongsin G kena hulu besar tengok ini pun hulu besar ini kenapa G hulu kecil seperti boleh lompat naik rendah tak ke? Ada yang naik besar, ada yang turun kecil. Tak boleh macam ini. Dia Aeon Go Zongxing de jingli. Ini potong ini. Sendi fikir. Dia jing nian ji sui le? Dia jing nian 21 sui le. Ming tian zao shang ni men yao zuo shenme? Wo xiang qi gong yuan pao bu. Wo ye yao qi gong yuan pao bu. Hana ni xi huan yun dong ma? Hana ge ne komer la, ting o, ini. Semua belajar perempuan tau. Maksudnya pelajar perempuan actually lebih halus detail daripada lelaki Kenapa kamu masih banyak benda yang silap? Saya tak boleh terima ini Wo hen mang. Mang kenapa ini nada keempat tengok. Ini nada salah. Wo hen sao yun dong. Saya tanda bukan sangat strict lagi Okay, wo si huan bang wo de mama. Zai chu wa ini pun sama. Wo si huan OK, 你不得。我喜欢帮我的妈妈在厨房啊，因为 other activity 做饭啊， other activity 说不多啦，你 OK, 你不多。OK, 十多年你 last, 姨妈，我也很喜欢运动，我和我的妹妹常常去公园跑步。哎，明点星期几？不看明点，明天。阿贝都点 ，OK, 阿贝都明点。一个沙拉汉 A 家呢，星期三啊，三跟那个蹦能干星期的。明天早上8点我有华语课 ，OK。菲拉，你的华语老师是谁？我的华语老师是王老师。我明天早上也有华语课。哎，哈娜，对不起，我们要走了我们要走了，走能干了跟那不加干呢再见，再见。哎，因为 double 因为不嘞 comma 啊，什么让 comma 啥都哎呀再见说 OK。Saya panggil kamu buat apa? 2-3 ayat saja, tapi kamu buat banyak ini. Ini suara boleh menampakkan kamu tak ikut nasihat yang saya cakap. Penghargaan. Okey, sudah Jadi saya rasa tali ini siapa? Nur Atila sudah Tali Nur Zafila.
Betul tak? Saya tengok ya, saya pastikan betul tak yang tadi saya komen. Saya komen tak? Ah, betul lah. Mingtian. Ah, mingtian. Ah, itu tadi saya komen di mungkin. Ah, iyalah betul lah. Kali ini salah eh. Okey, ini boleh dianggap lulus tetapi perlu usaha lagi eh. Okey, jadi sampai sini sajalah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.